saya sekarang ini. Dia berpatah balik cuma. Macam best juga jadi Rahsia ni kan. Asal lah dia ni. Aduh, semak lah. Aku nak jadi Rahsia kot. Hai, asal pula Daus yang jadi? Eh, mana boleh? Sheesh. Okay, dah ready ke? Jom, open room. Everyday same story. Stars get boring. Working on rest. Gotta be quick, move fast. I'm moving forward in one direction. I'm moving to no shit. I started small on shit. Red Team Victory. Hey, Daus, tak sangka kau hebat macam ni. Aku rasa kau lah lagi layak jadi Rahsia. Baiklah, Daus. Okay, okay, jom. Let's go. Jom. Jom.